Selamat petang, salam sejahtera. Isu hangat petang ini, Perdana Menteri ada pilihan ganti ahli kabinet letak jawatan, kata penganalisis politik. Berita sepenuhnya, selagi mempunyai sokongan, Perdana Menteri Tan Sri Muhyiddin Yassin mempunyai pilihan untuk menggantikan ahli kabinet yang meletakkan jawatan dengan anggota baru. Penganalisis politik dari University Teknologi Malaysia UTM, Dr. Mazlan Ali berpendapat gesaan pimpinan tertinggi UMNO, termasuk presidennya Datuk Sri Ahmad Zahid Hamidi, supaya anggota kabinet UMNO meletakkan jawatan hanya dilihat sebagai memberikan tekanan kepada Perdana Menteri untuk membubarkan parlimen. Desakan seperti ini adalah satu tekanan kepada kerajaan dan memberi pilihan yang sukar kepada ahli parlimen UMNO yang berada dalam kerajaan sekarang. Ini kerana selain kepada kepentingan parti, menteri-menteri kabinet UMNO mungkin melihat dari sudut kepentingan negara dan rakyat tak kalah sedang mengalami pemulihan ekonomi, katanya ketika ditemu Bual Astrawani di sini pada Isnin. Sekian isu hangat petang ini. Jangan lupa tekan butang subscribe dan kita jumpa lagi. Bye-bye.